Selamat datang ke channel Cikgu Chong, salah satu channel YouTube belajar matematik sekolah menengah di Malaysia. Untuk maklumat semua, Cikgu Chong sudah mengajar matematik di sekolah menengah lebih 10 tahun. Dan 2019 ni ialah tahun pertama saya cuba mengajar di YouTube. Hari ini saya akan berkongsi dengan semua tentang cara untuk menguasai matematik kerana saya mendapati ramai pelajar yang beranggapan matematik ini ialah satu subjek yang agak susah. Dalam video ini, saya akan bincangkan beberapa punca utama dan cara untuk mengatasinya. Kalau rasa video Cikgu Chong ini membantu, jangan lupa untuk subscribe, tekan like dan share dengan rakan-rakan anda. Jadi mari kita lihat seterusnya. Sepanjang tahun ini, saya menerima banyak komen pelajar yang mengatakan masalah mereka dalam menguasai matematik. Jadi, saya kongsi beberapa di sini untuk kita bincangkan sebagai contoh. Cikgu, saya faham bila tengok video cikgu, tapi bila tengok dalam buku, soalan dia lain-lain. Jadi, untuk perkara ini, saya terangkan, video cikgu Chong ini biasanya akan membincangkan semua jenis soalan yang akan ditemui dalam topik tersebut. Anda perlu faham betul-betul dan seterusnya, aplikasikan apa yang anda faham tadi untuk selesaikan soalan dalam buku. Jadi seterusnya kita lihat pula, cikgu, saya nak tanya kenapa semasa dalam kelas saya boleh selesaikan so masalah namun semasa perperiksaan sebenar, saya rasa seakan-akan soalan itu berbeza dan agak susah difahami. Jadi untuk perkara ini pula adalah dalam perperiksaan biasanya dia akan meliputi berbagai jenis soalan. Jadi pelajar perlu mahir semua. Contohnya tingkatan 1 dan 2 itu ada 13 bab untuk tahun tersebut dan tingkatan 3 ada 9 bab. Jadi anda kalau nak bersedia untuk PT3 tu sebenarnya ada 35 bab untuk matematik sahaja. Jadi anda mesti buat persediaan yang awal. Kalau kurang persediaan, matematik ini memang perlukan jawapan yang tepat. Salah satu nombor pun sudah kira salah. Jadi anda mesti buat persediaan awal. Jadi untuk keadaan yang ketiga ni, Cikgu Chong, saya mau tanya, bagaimana untuk dapat A dalam matematik? Saya dari kecil tidak reti matematik. Saya mau A dalam PT3. Help me please. Untuk keadaan yang ketiga ni, saya memang selalu temu. Tapi saya perlu jujur, segala-galanya mesti mula dengan asas. Kalau selama ini susah untuk lulus matematik, anda perlu berusaha dulu untuk melepasi cabaran lulus dahulu. Dan kemudian baru meningkat lagi prestasi sehingga cemerlang. Keadaan ini berlaku memang ada punca-puncanya. Jadi di sini saya kongsikan empat punca utama yang saya perhatikan kenapa pelajar asyik lemah dalam matematik. Jadi punca utama pelakunya keadaan tersebut ialah gagal menumpukan perhatian semasa guru mengajar. Mungkin kerana bersembang dengan kawan, mengantuk, bermimpi atau keadaan kelas yang terlalu bising. Biasanya kelas matematik hanya sekitar 3 sampai 4 jam dalam seminggu. Kalau anda gagal untuk memahami semasa kelas, anda akan menghadapi kesusahan untuk menyelesaikan latihan yang diberi. Maka ada yang uh, suka meniru jawapan kawan atau jawapan dalam buku teks tanpa langkah kerja yang uh, betul. Walaupun kira siap latihan, pelajar sebenarnya tidak faham apa-apa pun. Kalau hanya selesaikan latihan dengan sambil lewah, anda tidak dapat menguasai teknik pengelasan dengan sepenuhnya. Dan masa peperiksaan pula, ramai yang hanya buat persediaan sehari atau beberapa hari sebelum ujian. Sedangkan jadual ujian biasanya sudah tahu beberapa bulan sebelumnya. Dalam ujian juga melibatkan lebih daripada satu bab. Macam tadi saya cakap, PT3 tu melibatkan 35 bab. Maka kalau anda buat persediaan yang terlalu lewat, anda tidak mungkin dapat menguasai semua. Jadi saya harap pelajar perlu sedar dan buat perubahan. Perubahan yang pertama ialah tumpukan perhatian semasa kelas. Kita tidak dapat salahkan orang lain dan harapkan mereka berubah, tetapi kita dapat buat pilihan untuk berubah diri sendiri dahulu. Contohnya, berhenti bersembang dengan rakan semasa guru mengajar. Tidur awal supaya tidak mengantuk. Duduk depan supaya dapat dengar. Yang kedua adalah kita mesti faham dan siapkan latihan sendiri setiap hari. Jangan tangguh kerana latihan lain akan diberi pada keesokan hari. Semasa cuba latihan, jangan meniru langkah kerja contoh tanpa memahaminya. Biasanya matematik memang mempunyai banyak langkah kerja dan setiap satu mempunyai sebab tertentu. Hanya dengan cuba latihan sendiri, baru anda akan faham. Dan kalau tak faham, anda dapat kesan bahagian mana yang perlu dirujuk dengan guru anda. Sebagai seorang guru, saya tidak suka apabila pelajar kata semua tidak faham. Kerana ini menunjukkan pelajar ni tidak cuba langsung dengan sendiri. Selain latihan sekolah, anda juga perlu beri beberapa buku rujukan untuk ulang kaji sendiri. Kalau anda dapat disiplinkan diri sendiri untuk cuba latihan lebih, sebenarnya anda tidak perlu bazir duit untuk pergi tuition. Kalau anda dapat A, anda mesti rancang dan buat persiapan dengan lebih awal. Untuk Jago Chong, biasanya saya mula buat persiapan sebulan sebelum ujian sekolah dan setengah setahun sebelum untuk peperiksaan umum seperti SPM. Itulah kenapa Jago Chong dapat straight A's dalam SPM saya sendiri dahulu. Jadi dalam usaha membantu pelajar ulang kaji matematik, saya mula buat tutorial di YouTube dan semua ini ialah percuma. Dalam setiap video saya akan bincangkan jenis soalan yang biasa ditemui untuk bab tersebut dan anda perlu cuba lebih latihan sendiri dengan buku rujukan. Dengan tengok video, anda boleh tumpukan perhatian kerana kurang gangguan dan boleh berulang seberapa kali yang anda mahu. Kalau anda ada baca komen saya, biasanya saya suka kata usaha tanggal kejayaan. Sebab kejayaan seseorang tu biasanya memang bergantung kebanyakan kepada usaha diri sendiri. Kalau selama ni anda jarang cuba latihan matematik, ubahlah dan rajin mencuba. Sememangnya berubahnya itu agak susah tetapi hanya dengan berubah anda ada harapan untuk cemerlang. Dan macam mana nak tahu perubahan anda itu betul atau tidak, anda boleh tengok hasilnya. Kalau anda gunakan keadaan belajar yang betul, anda akan nampak keputusan anda akan semakin meningkat. Manakala kalau salah, keputusan anda akan semakin jatuh atau kekal pada tahap yang kurang memuaskan. Jadi saya nasihatkan semua pelajar supaya berusaha bersungguh-sungguh kerana ini ialah berjuangan untuk masa depan anda. Jadi setakat ini saja untuk video ini. Jangan lupa untuk tekan subscribe dan like. Kita jumpa lagi.